ubat pencahaya darah kita. Inilah ubat pencahaya darahnya. Jadi dia bertindak sebagai insulin, dia juga bertindak sebagai ubat pencahaya darah. Jadi tak perlu kita gunakan ubat pencahaya darah yang haram. Warfarin misalnya, mereka ambil daripada hati babi. Kenapa kita harus ambil situ? Ketika obat-obat itu dibuat di negara-negara barat, ya, mengambil barat, mereka mengambil daripada sumber yang banyak. Kerana industri apa, peternakan yang apa yang paling banyak? Babi. Heparin mereka ambil daripada sumber hepar babi dia ambil. Untuk apa? Kerana barat mencipta pengobatan tanpa sempadan. Kita mencipta pengobatan berbingkaikan Al-Quran dan Sunnah Nabi SAW. Tetapi oleh kerana kiblat kita, tetapi kerana pengobatan kita itu tersembunyi dengan satu ungkapan daruriyat, maka umat Islam sudah berhenti untuk berfikir. Bila umat Islam sudah berhenti untuk berfikir, kewalahan mengikut jejak yang ditinggalkan orang. Kalau jejak itu jejak yang bagus, alhamdulillah. Tapi kalau jejak itu bercanggah dengan Quran dan hadis Nabi SAW, kenapa harus kita mengatakan ini ruksah, kelonggaran yang diberikan oleh agama untuk sepanjang hidup kita? Kita boleh mengatakan ruksah kalau tidak ada pilihan. Ini dalam masa 1 bulan saja, dengan izin Allah, setelah dipraktikkan SGH ini, keputusan nanti boleh diperbandingkan di antara orang yang apabila seorang itu menggunakan SGH ini, kita akan lihat bagaimana kadar kolesterolnya, low density lipoproteinnya. Kita tengok dia akan back to normal. Sila datang ke tempat Pak Haji tunjuk laporan-laporan klinikal, laporan-laporan lab. Sebab ini mudah. Dia tak seperti yang lain. Dia sangat mudah. Seorang pasien yang ada kolesterol tinggi pergi buat test lab, dapatkan bacaannya itu, kemudian ambilnya rutin selama 1 bulan, test semula, kita akan keluar nanti reportnya. Bismillah, sila saksikan benar atau tidak bahawa likulli da'in dawa, setiap penyakit ada ubat, dan Allah tidak ciptakan ubat itu daripada sumber yang haram. Benar atau tidak? Pak Haji cuma menjadi saksi hidup, menjadi saksi hidup dalam sebuah pembuktian ketinggian pengobatan Nabi SAW. Terserah kalau orang itu masih lagi nak menggunakan ubat-ubat pencahaya darah yang menggunakan daripada sumber yang haram, insulin daripada sumber yang haram, bismillah, silakan. Atas nama daruriyat, silakan. Atas nama daripada fahaman fikih kita yang mengizinkan, silakan. Ruksah, kelonggaran, silakan. Cuma yang Pak Haji nak sebutkan di sini, kalau mereka yang mencari produk-produk yang halal, yang tidak mau mencemari dalam urat darah, daging, isi yang ada dalam tubuh badannya itu dengan sesuatu yang haram, bismillah, mari bersama dengan Pak Haji kita gunakan SGH untuk pesakit kencing manis yang yang basah, dan juga bagi mereka yang tinggi kolesterol. Ini yang pertama. Baik. Yang ketiganya, orang yang ada masalah kencing manis. Cuba kita perhatikan. Kencing manis juga menyebabkan berlakunya penyakit 3-4 serangkai. Penyakit apa tu? Darah tinggi. Kemudian jantung. Kemudian penyakit ginjal. Akan berlaku 4 ini. Ya, apabila orang tu ada kencing manis, maka dia akan lihat ginjalnya itu dah mula mempunyai masalah. Apa masalah yang pertama? Ginjal itu berbuih. Ginjal berbuih. Kalau dia sudah mengambil ini 1 hari 5 kali, dia ambil 7 kali semprot, ginjalnya sudah tidak berbuih lagi. Yang kedua, air kencing daripada air kencing orang yang bermasalah ginjal itu warna hitam. Dia tak boleh filter. Bila kita gunakan ni, dia jernih balik. Dia filternya bagus.
Kalau kamar mandi kita penuh dengan semut, selepas ini sudah tak ada semut lagi. Jadi kalau begitu, maka dia terlibat, penyakit kencing manis ini terlibat juga dengan ginjal. Jadi hari ini masalah ginjal hemodialisis yang menjadi kerosakan ginjal itu sebab apa? Sebab ginjal sudah tak kuat untuk nak berproses. Jadi kita gunakan HGH ini, human growth hormone ini. Jadi begitu juga dengan orang yang ada darah tinggi, darah kental, kerana ada pencairnya. Begitu juga orang yang ada masalah sakit jantung. Jadi keempat-empat ini dirawat. Penyakit DM, penyakit DM yang basah, penyakit jantung, penyakit ginjal dan penyakit darah tinggi dirawat menggunakan HGH. Masya Allah, Masya Allah. Ini sangat-sangat berkesan. Dan dia tidak ada rasa, dia tidak ada bau, dan dia hanyalah seperti air kosong saja. Dia tak rasa apa-apa pun. Kita ambil. Tetapi memberikan kesan yang sangat baik. Dan apatah lagi, orang yang ada masalah kencing manis yang basah ini, dia akan menjadikan juga masalah stres, masalah hormon, masalah gangguan hormon yang menyebabkan dirinya dalam keadaan stres, cepat marah, sensitif, rasa terpinggir, rasa ingin untuk pergi, macam-macam perasaan-perasaan yang aneh-aneh yang muncul. Bagaimana cara dia? Ini juga caranya. Kita coolkan dia, tenangkan dia. Jadi apabila fikiran itu boleh ditenangkan, dengan sendirinya tubuh itu akan recover. Dengan sendirinya tubuh itu akan mempunyai self-repairing yang Pak Haji sebutkan dulu. Dalam tubuh badan manusia ini ada doktornya. Ada doktornya. Doktor ini boleh bekerja apabila dalam keadaan tidak stres, dalam keadaan dia relax. Bagaimana dia nak relax? Dia perlu kepada human growth hormone. Jadi oleh sebab itu, Masya Allah, bagi pandangan Pak Haji, ini adalah yang terbaik. Bagi mereka yang mempunyai masalah kencing manis yang basah. Jadi kita boleh gunakan ini, asas utama. Baik, sesudah kita menggunakan ini, apa lagi yang kita nak gunakan? Apa lagi sinergi yang kita nak gunakan khusus bagi pesakit kencing manis yang basah ini? Kita boleh gunakan selain daripadanya ialah albumin, iaitu dengan menggunakan ikan haruan, ikan gabus. Ikan gabus, ikan haruan. Jadi kita boleh gunakan. Sebab apa? Albumin itu sendiri akan memberikan dia tenaga. Jadi percampuran di antara sinergi di antara HGH dengan albumin, isi ikan haruan, ikan gabus, dia menjadi perawatan terbaik dalam pengobatan penyakit kencing manis yang basah. Sangat-sangat baik. Repairing itu berlaku dengan cepat sekali. Maka diperlengkapkan dia dengan VCO. VCO. Bila kita lengkapkan dengan VCO, Masya Allah. Jadi hanya 3 saja. HGH, albumin, yakni daripada ikan gabus, dan yang satu lagi VCO, virgin coconut oil. Tak perlu ambil banyak. Virgin coconut oil hanya perlu ambil 1 sendok, 1 sudu besar pada waktu malam dan pada waktu pagi. Dah cukup. Sebab yang lain di cover oleh pengambilan daripada albumin yang boleh kita ambil 3 pagi, 3 petang dan 3 malam. Itu adalah pengambilannya. InsyaAllah dengan 3 ini sudah terawat. VCO juga cover untuk darah tinggi dan ginjal. Albumin cover untuk juga luka. HGH juga cover untuk luka dan memproducekan banyak insulin lagi
untuk tubuh badan. Tubuh badan akan jadi fit semula. Ingat, apabila berlaku kepada penyakit kencing manis yang basah ini, banyak yang Pak Haji lihat, masalahnya ialah dia akan terjadi amputasi. Harus dioperasi, potong jari, kemudian potong kaki, kemudian potong paha. Lepas tu habis. Sebenarnya tak perlu potong. Tak perlu potong. Cuma orang kita tak yakin. Tak yakin sebab mereka tak pernah cuba. Mereka tak pernah cuba. Boleh dimaafkan. Sebab mereka kata, manalah ada ubat yang boleh menghentikan luka bagi pesakit kencing manis yang dah luka. Mana ada ubat? Kalau pergi ke rumah sakit pun tak ada ubat. Dia hanya basuh-basuh, adalah dressing sikit, cuci sikit. Cuci pada setiap hari tidak membawa makna. Sama ada cuci dengan cuka kah, dicuci dengan apakah, tidak ada makna. Dan memang orang sakit tersebut memang tak sakit. Dia reput tapi tak sakit. Dagingnya mati tapi tidak sakit. Cucilah, dia tidak sakit. Ngeri saja nampaknya. Isinya itu dicuci. Ngeri. Tapi dengan kaedah ini sangat mudah. Hanya dengan HGH, sekali dengan VCO, dan sekali dengan ikan gabus, ikan haruan, mewakili albumin. Masya Allah, Masya Allah. Pak Haji rasakan inilah satu kaedah yang terbaik.